Satu demi satu, gimnasium di Lembah Kelang terpaksa ditutup kerana menjadi mangsa COVID-19. Selepas ditutup, setiap peralatannya dijual dengan harga yang murah dan dilonggokkan di gudang ini sehingga menjadi kubur gimnasium. Hampir dekat 80 gym dekat seluruh Malaysia dah tutup semenjak pandemik COVID-19 ni. Yang luar daripada tu mungkin lebih daripada itu. Memang kita rasa macam kecewa lah sebab memang dia orang tak mampu untuk nak meneruskan perniagaan dalam keadaan sebegini. Lembah Kelang saja saya rasa dalam 30 gym dah tutup masa PKP yang lepas dan terbaru ni pun dalam 2-3 gym plan nak tutup lah. Sebab memang tak boleh cover anything, tak ada sumber pendapatan langsung. Saya ingin nak kongsilah pengalaman kawan saya yang buka perniagaan hampir saya rasa dalam 4-5 tahun dan saya difahamkan dia buka perniagaan itu melibatkan kos hampir dalam 600 hingga 700 ribu. Dan selepas dah 5 tahun dia menjalankan perniagaan dengan jayanya, dia terpaksa berhenti perniagaannya serta-merta selepas dah kena COVID MCO selama 3 bulan. Dia terpaksa jual barang-barang gimnasium itu dengan harga yang paling murah. Orang boleh kata harga besi buruk. Tak silap saya, dia jual yang 600,000 punya barang hanya dengan 25,000. Memang tak mampu nak tahan. Sedangkan sebulan pun kita tahan, lagi 3-4 bulan saya rasa memang tak dapat. Jadi saya minta KBS menyokonglah kita punya rayuan dan untuk supaya buka baliklah. Dan dalam masa yang sama, contohnya lah kalau KBS kalau ada peruntukan lebih yang diletak untuk program-program tahunan tu, kalau tak guna untuk sepanjang tahun lepas mungkin tak ada program, jadi peruntukan itu bolehlah digunakan untuk membantu pengusaha-pengusaha gym untuk mengurangkan dia punya beban lah. Saya rasa sedihlah bila tengok gym-gym semua ditutup, di mana ramai orang tak boleh training dan kebanyakan equipment semua tak pakai, jadi berkarat. Jadi maintenance ni memang mahal lah bagi diorang untuk pengusaha-pengusaha gym. Jadi saya harap pihak kerajaan MKN, KKM meluluskan pembukaan gym mungkin 5 hari bulan nanti. Lepas PKP ini gym boleh dibuka, jadi mengikut SOP-SOP yang sepatutnya. Jadi saya harap gym dibuka secepat mungkin lah. Dan saya juga sebagai seorang atlet, susah untuk training, nak untuk prepare kontes-kontes untuk tahun ni. Jadi saya harap gym dapat dibuka dan digunakan mengikut SOP yang sepatutnya.